Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار tuan-tuan dan puan rahimakumullahu jami'an, kita sambung bacaan kitab syarh sunnah lil imam al-barbahari rahimahullahu taala. Pada poin yang ketiga, masih lagi pada poin yang ketiga, pada perkataan penulis rahimahullahu ta'ala, wal asasu alladhi tubna alaihi aljama'ah hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rahimahumullahu ajma'in wa hum ahlu sunnah wal jama'ah faman lam ya'khudh anhum faqad dhalla wabtada' wa kullu bid'atin dhalalah wa dhalalatu wa ahluha finnar. Dalam buku tuan-tuan tak ada teks Arab dia, jadi saya baca teks Arab dia tadi. Kata penulis rahimahullah, landasan dan asas yang dibina di atasnya al-jama'ah, landasan dan tolok ukur jama'ah. Saya rasa yang ni diambil dari buku Indonesia. Dia mungkin copy paste. Sebab kalau saya terjemahkan, yang lebih tepat ialah asas yang dibina di atasnya jamaah. Kita potong tu ayat, landasan dan tolok ukur tu potong, ataupun tak usah potong lah, kalau sayang tak usah potong, tulis atas tu. Dan asas yang dibina di atasnya jamaah, jamaah ni apa? Ahlu sunnati wal jamaah, al-jamaah itu adalah para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in rahimahumullahu ajma'in. Wahum ahlu sunnati wal jama'ah. Mereka itu ahlu sunnah wal jama'ah. Okey. Pada dua kuliah yang terakhir. Kuliah yang pertama, dua kuliah yang terakhir, kita sebut dalil daripada Al-Quran tentang kewajipan mengikut para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Masa bulan sebelum Ramadan. Masa Ramadan kita ada satu lagi kuliah, kalau tak silap saya, dan kita sebut dalam kuliah tersebut dalil-dalil daripada hadis. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kewajipan mengikut ahli sunnah atau kewajipan mengikut sahabat. Ada siapa boleh sebutkan hadisnya? Yang ingat lagi hadisnya? Ha? Hadis apa? Alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa' ar-rasyidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa'uddu 'alayha bin nawajidh. Hendaklah kau pegang pada sunnahku dan sunnah al-khulafa' ar-rasyidin al-mahdiyyin. Berpeganglah. Alaikum, bahasa Arab maksud alaikum maksudnya iltamisu atau iltazimu. Iltazim, iltazimu, lazimilah, ikutlah. Maka dia ada perintah alaikum. Tayyib. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua. Naam, lelaki pula. Tadi perempuan jawab. Lelaki pula. Naam. Ma'ana alaihi liam wa ashabi. Ahsan tabarakallahu fik. Iaitu Nabi kata, sataftariqu ummati ila 73 firqatan. Umatku akan pecah pada 73 puak. Kulluham kulluhum finnar illa kulluha finnar illa milatan wahidah. Semua dalam neraka kecuali satu. Qala qalu faman ya Rasulullah?
Tapi yang satu yang selamat itu, qala ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, iaitu pada orang yang mengikut jalan aku pada hari ini, wa ashabi, dan juga sahabat-sahabatku. Dalil yang ketiga, saya bagi dua dalil saja ke? Lebih, saya rasa lebih. Apa lagi dalil yang kita baca lagi? Naam. Ya ahli sunnah. Apa lagi dalil yang saya bacakan? Kita tanya kameraman pula. Syahir kan? Dua hadis baru. Allah musta'an. Kalau macam tu tak cukup lagi. Kita kena baca lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, dalil yang ketiga daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil yang ketiga daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan kewajipan mengikuti sahabat radhiyallahu taala anhum. Hadis riwayat Ibnu Mas'ud yang diriwayatkan daripada Al-Bukhari dan Muslim. Hadis riwayat siapa? Al-Bukhari dan Muslim. Maksudnya muttafaqun alaih, sahih Bukhari Muslim. Muttafaqun alaih. Yang disepakati Al-Bukhari dan Muslim. Maksudnya hadis yang paling sahih sekali. Tentang mengaji Alfiyah Suyuti kan dengan Ustaz. Ustaz Kamilin tu tak? Hadis yang paling sahih sekali apa dia? Hadis yang muttafaqun ittafaqa alaihi asyaykhan. Iaitu dua syekh bersepakat di atasnya. Pada lafaznya. Iaitu Al-Imam Bukhari dan Muslim. Dipanggil hadis muttafaqun alaihi. Okey, hadis ni bunyi dia macam ni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni. Sebaik-baik manusia ialah manusia di kurunku. Sebaik-baik manusia adalah manusia di kurunku. Thumma alladhina yalunahum. Kemudian orang yang mengikuti mereka. Kemudian orang yang mengikuti mereka. Atau datang selepas mereka. Yaluna maksudnya datang. Yali. Yali ni yang datang lepas tu. Kemudian. Okay. Thumma alladhina yalunahum. Kemudian yang datang selepas tu pula. Kemudian Nabi kata, ثُمَّ يَجِئُ قَوْمٌ تَسْبِقُ شَهَادَةُ أَحَدِهِمْ بِيَمِينَهُ. Datang pula satu puak yang dia syahadah mereka mendahului sumpah mereka. Dan sumpah mereka ke atas syahadah. Maksudnya orang yang kuat sumpah lepas tu. Datangnya orang munafik. Maksudnya munculnya orang munafik. Maksudnya Nabi kata apa? Sebaik-baik manusia ialah manusia di kurunku. Manusia di kurun Nabi siapa? As-sahabah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kemudian Nabi kata, ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ. Kemudian yang datang lepas mereka, itu siapa? Tabi'in. ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ. Kemudian yang datang lepas mereka. Berapa kali? ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ. Dua kali. Maksudnya sahabat, tabi'in, dan tabi' at-tabi'in. Jadi ini hadis yang ketiga. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalil yang keempat. Diriwayatkan oleh Al-Lalikai. Nah, hadis ini hasan. Nabi kata, min asyratis sa'ah. Di antara tandanya hari kiamat. An yultamasul ilmu. Ilmu itu diambil minal asagir, daripada orang yang asagir. Asagir. Asagir ni kalau terjemahan harfiah dia ialah orang-orang yang kecil.
atau budak-budak atau orang muda, asagir. Tetapi yang dimaksudkan dengan asagir dalam hadis ini adalah seperti disebut oleh Al-Imam Abdullah bin Al-Mubarak yang meninggal tahun 181 Hijriah. Yang dimaksudkan dengan al-asagir di sini, iaitu orang yang kecil di sini, adalah ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah. Tapi habis-habis itu ustaz, mana kat dalam hadis ni menunjukkan bahawa sahabat yang kena ambil? Ini dihuraikan oleh para sahabat yang lain. Bila dia huraikan hadis tadi, sahabat-sahabat lain kata apa? Seperti Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia kata apa? La yazalun nasu bi khair. Manusia itu sentiasa dalam kebaikan. Ma akhadhu al-ilma min al-akabir. Manusia itu sentiasa dalam kebaikan. Dia macam hadis buka puasa kan, la yazalun nasu bi khair. Manusia itu sentiasa dalam kebaikan selagi dia segerakan sahur, akhirkan sahur dan segerakan berbuka. Dan juga hadis yang sama juga, depan ni sama, kata Umar Al-Khattab, manusia itu dalam kebaikan, sentiasa dalam kebaikan. Ma, dia kata apa? Ma akhadul, selagi mana dia akhadul ilma minal akabir, orang-orang yang tua. Kalau Umar Al-Khattab zaman dia kata kena ambil ilmu daripada orang-orang yang senior, siapa orang senior zaman sahabat? Bila Umar Al-Khattab cakap dekat tabi'in, hendaklah kamu ambil ilmu daripada senior-senior. Senior itu siapa? Sahabatlah. Takkan tak faham lagi. Ini ucapan siapa? Ucapan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Fa'idha akhazal ilma, apabila seorang itu ambil ilmu daripada al-asagir, atau idha akhazu ilma minal asagir, halaku. Bila mereka ambil ilmu daripada asagir, mereka akan binasa. Halaku. Ini diriwayatkan oleh siapa? Al-Imam Al-Lalika'i dalam syarah i'tiqad ahli sunnati wal jamaah. Dalam bab-bab awal, dalam jilid satu. Baik. Jadi saya rasa empat hadis ni pun dah cukup kuat. Aku nak kuatkan lagi dengan satu lagi hadis. Nabi kata, ashabi kan-nujum. Atau itu hadis tak sahih, hadis itu dhaif. Nabi kata apa? Nabi kata, "An-nujum amanatun lis-sama'." Fa idza dhahabat an-nujum ata as-sama'u ma tu'ad. Nabi kata, bintang itu, maksudnya planet-planet ni lah semua, cakrawala ni, dia ialah penjaga langit. Maksudnya apa? Maksudnya ialah, kalau cakrawala tu masih lagi dia bergerak di dalam orbitnya, Allah Ta'ala tetapkan dia pada orbitnya, maka langit ni akan okey lah. Fa'idha zahabatin nujum, bila bintang-bintang, planet-planet tu dah pergi ataupun tak stabil, atas sama'u tu'ad. Atas sama'u ma tu'ad. Atas sama'a ma tu'ad. Ke atas sama'u. Atas sama'a ma tu'ad. Akan terkena pada langit apa yang telah ditetapkan padanya, iaitu apa dia? Kebinasaan. Maksudnya apa? Cakrawala kita ni akan aman, tak ada apa-apa, tak ada pertemuan apa pun selagi mana bintang-bintang tu bergerak pada orbitnya. Kemudian Nabi sambung, ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ana ata ashabi ma yu'adun. Aku pula ialah penjaga sahabat-sahabatku. Bila aku pergi, akan datanglah pada para sahabat apa yang telah ditetapkan pada mereka. Apa dia? Maksudnya pada sahabat berlakunya fitnah di pada zaman sahabat, betul tak? Berlaku fitnah pada zaman Umar Al-Khattab, Umar Al-Khattab dibunuh. Pada zaman Uthman bin Affan radhiyallahu anhum, dia dibunuh dengan sebab fitnah. Begitu juga pada zaman Ali radhiyallahu anhu, berlaku dua peperangan fitnah yang besar. Apa dia? Perang Jamal dan perang Siffin.
Naam. Kalau Nabi sambung lagi, wa ashabi amanatun li ummati. Ha, dengar hadis. Dan sahabatku adalah penjaga-penjaga bagi umatku. Faiza dhahaba ashab, faiza dhahabu, bila mereka pergi, ata ummati ma yu'adun, akan terkena pada umatku apa yang telah ditetapkan padanya. Maksudnya apa? Perpecahan berlakunya, bid'ah. Jadi hadis ini menunjukkan bahawa betapa kita kena ikut sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Jadi berapa hadis yang kita bacakan pada keseluruhannya? 5 hadis. Jadi saya harap semua ahli sunnah dia ingat hadis-hadis ni. Jangan datang kelas dia tak ingat. Ha? Datang kelas kena ingat, kena hafal. Okey. Kalaulah yang datang kelas tak hafal, yang tak datang kelas lagilah tak hafal kan. Jadi ha? Kalau datang kelas pun tak nak cuba menghafal, mesti ilmu itu ada 6 peringkatnya. Ha, pertama apa dia? Diam. Yang kedua, dengar. Yang ketiga, faham. Yang keempat, tulis. Yang kelima, hafaz. Yang keenam, amal. Boleh tambah 7? Sampaikan. Baik. Itu peringkat-peringkat ilmu. Baik. Jadi, berapa dalil? 5 dalil. Boleh kita ulang balik. Hadis yang pertama apa dia? Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Yang kedua, ma'ana alaihi al-yawm wa ashabi. Yang ketiga, ha? Apa dia? Ha, khairun nas qarni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Yang keempat, ha? Jangan ambil ilmu daripada al-asagir. Yang kelima, an-nujum amanatun lis-sama'. Ahsantum, barakallahu fikum. Okey, kita masuk pula, dah kita ada Al-Quran, dah ada hadis, kita masuk pula ucapan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum tentang kena ikut sahabat. Ucapan sahabat sendiri tentang kena ikut sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Pertama, ucapan Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Yang ini diriwayatkan dalam Ibnu Abdul Bar dalam kitab Jami'ul Ilm, Jami' Bayanul Ilm. Bahkan diriwayatkan juga dalam Al-Lalika'i. Apa dalilnya? Apa hadisnya? Ha, ini ucapan yang ahli sunnah kena hafal juga ni. Okay? Dengar ni ucapan. Dia kata, "Man kana minkum muta'assiyan." Kata Ibnu Mas'ud, barang siapa di antara kamu nak mencari-cari contoh, nak cari idol, nak cari orang yang untuk diikuti, falyata'assi bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maka tirulah, ikutlah, jadikanlah sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum itu sebagai ikutan kamu, idol kamu. Idol di sini bukan idol dengan maksud sembahan. Maksudnya ikutan. Ha, American Idol, Malaysian Idol, Singapore Idol. Ha? Ini Muslim Idol, iaitu sahabat radhiyallahu ta'ala anhum al-jama'in. Nampak? Okey, kenapa? Lepas ini maksud sebut. فَإِنَّهُمْ كَانُوا أَبَرَّ هَذِهِ الْأُمَّةِ قُلُوبًا. Sebab sahabat ni lah orang yang paling baik hati dia. Dah dapat? Wa'amaqaha ilman, yang paling dalam ilmunya. Dah? Wa'aqallaha takallufan, dan orang yang paling sikit nak menyusah-nyusahkan agama ni. Paling sikit memberat-beratkan agama. Atau bahasa Arab dia panggil takalluf. Takalluf ni apa? Nak berat-berat kan?
Dia follow je sunnah Nabi. Dia tak ada nak mengepek-epek. Dia tak takalluf. Lagi, wa aqwamaha hadyan, yang petunjuknya paling terbaik. Petunjuk mereka paling terbaik. Ataupun boleh kata yang paling lurus petunjuknya. Yang paling lurus petunjuk mereka. Wa ahsanaha halan. Orang keadaannya paling cantik sekali. Keadaan mereka paling cantik. Keadaan mereka. Ada berapa tadi? Lima, betul tak? Betul tak? Hati paling baik, ilmu paling dalam, paling sikit takalluf, paling lurus petunjuk, paling cantik keadaannya. Kemudian maksud sambung lagi. Qauman ikhtarahumullahu li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Kaum yang Allah Taala telah memilih mereka untuk menjadi sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum. Yang keenam. Kemudian dia sambung lagi. Fa'rifu lahum fadlahum. Oleh itu, ketahuilah akan fadilat-fadilat, iaitu kelebihan sahabat ni. Belajar kelebihan sahabat. Fa'rifu lahum fadlahum. Ketahuilah, kenal sahabat-sahabat ni, kelebihan mereka. Wattabi'uhum fi atharihim. Ikutilah mereka. Ittabi'uhum. Ikut mereka. Ini perintah. Ittabi'uhum. Ikut mereka. Fi atharihim. Pada jejak langkah mereka. Fa'innahum kanu. Kerana mereka itu sesemuanya, semuanya adalah ala huda al-mustaqim. Kerana mereka semua di atas petunjuk yang lurus. Kerana mereka semua di atas petunjuk yang mustaqim. Al-huda mustaqim. Naam. Fahmi, ulang balik ucapan tadi. Ucapan Ibn Mas'ud. Panutan, ikutan. Masya Allah, masya Allah, tak jatuh sikit pun. Tayyib. Okey. Hafal ni. Lewat ni daripada siapa? Daripada Al-Lalikai. Dalam syarah sunnah. Juga dalam kitab Jami' Bayanil Ilm. Jami' Bayanil Ilm. Oleh Ibnu Abdul Bar. Oleh Ibnu Abdul Bar. Ulama' mazhab Maliki yang besar. Oleh Ibnu Abdul Bar. Kitab Jami' Bayanil Ilm. Wa fadlihi. Naam. Okey, mari kita analisa sikit ucapan ni. Kan kata, baru siapa nak cari contoh. Padahal sedangkan Abdullah bin Mas'ud ni, dia kira sahabat senior ke sahabat junior, tuan-tuan? Senior. Dia antara orang ke-8 masuk Islam, tak silap saya. Ke-6 atau ke-8? Ke-6 ataupun yang ke-8. Maksudnya dia senior. Dalam keadaan dia senior tu pun, dia kata apa? Naam. Siapa nak cari contoh? Cari contoh kat sahabat. Dia tak kata cari contoh kat aku. Cari contoh kat sahabat. Sebab sahabat ni yang paling apa tadi? Baik hatinya. Dalam keadaan hati paling baik ni, ada dalil lain, ada hadis lain yang menyokongnya. Walaupun hadis ini taklah di sebagian ulama kata hasan, sebagian ulama kata dhaif, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan dalam kitab Asy-Syifa fi Khulqil Mustafa, juga disebutkan oleh Al-Imam Ibn Qayyim. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, dia tengok hati-hati manusia ni semua.
Sebab masa Nabi Adam dicipta tu, Allah Ta'ala dah tahu dah. Kan masa Nabi Isra' Mi'raj, ingat tak? Ha? Keluar sebelah kanan Nabi Adam, macam biji-biji, bintik-bintik putih, banyak. Sebelah kiri, banyaknya warna hitam. Nabi tak kenal lagi tu Nabi Adam. Bila lelaki tu pandang sebelah kanan, tersenyum. Pandang sebelah kiri, muka sedih. Lalu Nabi tanya kat malaikat, wahai malaikat, siapa, kenapa dia lelaki tu? Siapa lelaki tu? Lelaki tu Adam AS. Kenapa dia bila pandang, dia senyum? Bila pandang kiri, dia sedih. Bila pandang kanan, rupanya itu adalah keturunan yang akan masuk syurga. Dan dia pandang sebelah kiri, itu adalah keturunan yang akan masuk neraka. Maksudnya Allah Ta'ala dah tahu dah siapa ahli neraka, siapa ahli syurga. Sebelum kita diciptakan lagi, Allah Ta'ala dah tahu. Sebab dalam hadis itu disebut, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dah tengok pada hati-hati manusia semua. Dan dapati hati manusia yang paling cantik, yang paling bersih, yang paling elok hati siapa? Nabi Muhammad SAW. Lalu Allah Ta'ala lantik dia jadi Nabi SAW. Betul ada hadis yang sahih bila ditanya, ya Rasulullah, bilakah engkau ni dilantik menjadi Rasulullah? Nabi kata, aku lantik jadi Rasulullah, maksudnya aku ni dipilih oleh Allah untuk jadi Rasul. Adam bainal ma' wa tin, maksudnya Adam tu masih lagi dalam tengah di pembinaan. Adam baru di tengah cipta, tengah dalam antara tanah dan air lagi, maksudnya tengah bancuh lagi. Kemudian lepas Allah Ta'ala telah pilih, atau Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kata Allah Ta'ala dalam Quran. Allah Ta'ala dicipta apa yang dia nak dan dia pilih. Kemudian Allah Ta'ala tengok pula, lepas hati yang paling bersih, hati Nabi Muhammad SAW, dia tengok pula hati-hati manusia yang lain. Maka dia dapati hati para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ialah orang yang paling baik hati mereka untuk menjadi sahabat Nabi SAW. Jadi sahabat ni dipilih. Lepas tu kita ni mungkin hati kita tak sebersih para sahabat. Lepas tu kita lahir zaman ni kot, 2019 ni. Ada hidup zaman ni. Lepas tu tak semua orang kan boleh kata, aku kalau aku zaman Nabi, masa Isra' Mi'raj tu aku confirm sokong Nabi punya. Mana kau tahu? Ini tahu dah Al-Quran, sunnah, kitab depan ni bukan tak nak ikut lagi sunnah kitab zaman tu pula. Nabi seorang-seorang je Nabi hidup lagi. Naam. Lepas tu bila orang kutuk Nabi, sahabat Abu Bakar As-Siddiq, dia kata, kau jangan kutuk Abu Bakar As-Siddiq. Sedangkan dulu aku dakwah, aku Abu Bakar dan seorang hamba. Itu siapa? Zaid. Masa korang ni lu tak ada lagi, tak Islam lagi, aku kata, aku dakwah, aku Abu Bakar dan untuk para sahabat lain, dia kata Umar Al-Khattab, dia kata paling layaklah menjadi khalifah lepas Abu Bakar As-Siddiq. Sebab apa? Aku dengar Nabi setiap kali kau dicakap, kharajtu ana wa Abu Bakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abu Bakar wa Umar, aku masuk bersama Abu Bakar dan Umar, aku keluar bersama Abu Bakar dan Umar. Maksudnya apa? Barakallahu fik, memang Allah Ta'ala pilihlah hati hati para sahabat radhiyallahu ta'ala. Dan banyak-banyak hati para sahabat tu, Allah Ta'ala telah pilih dua orang lelaki yang paling hebat sekali untuk menjadi sahabat paling rapat Nabi SAW, Abu Bakar dan Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhum. Lepas tu Nabi kata, iqtadu. Ini boleh juga masuk dalam hadis yang keenam, dalil yang keenam dalam hadis tadi, iaitu iqtadu billadzaini min ba'di, ikut dua orang yang datang lepasku nanti. Apa dia? Abu Bakar wa Umar, kata Nabi SAW. Iqtadu billadzaini min ba'di, ikut dua orang ni lepasku aku mati ni, iaitu Abu Bakar dan Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kemudian kata apa lagi? Abarrahum quluban, hati yang paling baik. Wa'amaqaha ilman, orang paling dalam ilmunya. Lepas tu Ibn Mas'ud kata apa? Akulah orang yang paling faham Al-Quran ini. Kalaulah ada orang yang lebih faham daripada Al-Quran daripada aku, walaupun dia dekat India, nescaya aku akan pergi India, kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Dan riwayat lain pula, kalau dia boleh dicapai dengan menaiki kenderaan, nescaya aku akan pergi dengan naik kenderaan. Tapi ada tak yang lebih alim daripada Ibn Mas'ud? Ada sahabat Nabi Ibn Abbas lah. Ini sahabat jugalah. Junior juga. Jadi
Hadis-hadis apa yang rasa dia lagi alim daripada para sahabat radhiyallahu ta'ala? Sebab itulah kaedah ni, Imam Al-Lalikai, Imam Al-Barbahari, dia sebut ni awal-awal. Sebab dia nak masuk dalam otak kita dulu. Sebab masalah orang zaman sekarang adalah, dia tak rasa sahabat tu yang paling alim. Sebab itulah keluar ucapan yang masyhur di kalangan siapa? Ahli bid'ah, Asy'ariyah. Yang disebut apa dia? As-salafu a'lam, aslam. Wal khalafu a'lam. La haula wala quwwata illa billah. Apa ucapan dia? Dan dengar tak? Salaf aslam. Salaf selamat. Salaf lebih selamat. Tetapi khalaf lebih a'lam. Khalaf lagi tahu agama ni. La haula wala quwwata illa billah. Bertentangan tak ucapan tu dengan ucapan ni? Ibn Sa'ud? Tamaman, 100%. Jadi kita rasa, macam mana dia boleh cakap macam tu? Alam. Dan bukankah orang yang alam itu, orang yang mengetahui itu orang yang paling selamat? Betul tak? Orang yang tahu tentang, apa dia? Masalah kesihatan. Doktor. Dia paling tahu nak jaga makanan apa yang tak boleh makan, apa yang tak boleh makan. Orang yang tahu mana sunnah, mana bid'ah, dia orang yang paling selamat daripada yang tak termasuk daripada bid'ah. Orang yang tahu tentang hutan, dia yang paling selamat dalam hutan. Dia boleh tahu mana jalan berbahaya, mana tak berbahaya. Orang yang jahil, dia akan masuk dalam hutan, dia akan binasa. Tapi pelik. Macam mana dia boleh keluarkan ucapan, as-salafu aslam wal-khalafu alam. Dan ucapan ini diikuti oleh ikhwani-ikhwani pada zaman ni yang mengatakan bahawa akidatu salaf itu ialah untuk orang-orang biasa-biasa je. Akidatu khalaf itu untuk orang jenis bijak-bijak ikut akidah khalaf. Ya Syekh, min aina ja'a cita bihadal kalam? Mula-mula kau dapat perkataan ni. Ini ucapan-ucapan yang jenayah. Kalau kita marah, kita marah kerana Allah Ta'ala, bukan kita marah kerana dunia. Satu sen pun tak ada duit kita. Tak ada apa-apa pun duit kita. Jadi kita marah kerana Allah Ta'ala. Lillah. Al-bughdhu lillah. Al-bughdhu fillah. Lepas tu kata ulama salaf, dia kata, aku ni tak ada banyak pahala. Aku tak ada banyak amal soleh. Tapi aku satu harap, satu je amal soleh yang aku boleh jumpa Allah Ta'ala, yang boleh aku selamat dari neraka. Apa dia? Aku benci ahli bid'ah. Itu dia kata. Allahu Akbar. Dia sepanjang salah ucap macam tu. Tapi dia cakap macam ni, kawan kata, oh syadid. Ya san tahzir. Wa ma ashbah dhalik. Wa aqallaha wa aqallaha takallufan. Ni orang paling sikit takalluf. Dia tak suka takalluf. Takalluf maksud apa? Nak berat-beratkan agama. Contohnya apa? Macam antum semua tahulah dalam masalah akidah. Nak berat-beratkan dengan memakan falsafah-falsafah. Dia pakai al-jawhar. A'rad. Ada jauhar. Akhirnya ada jauhar. A'rad. Jauhar tu yang tak terpisah-pisah. Tak boleh dibelah-belah. Allah Ta'ala itu jauhar. Allah Ta'ala tu tak ada a'rad. Maka Allah Ta'ala tak dibelah-belah. Tak dipotong-potong. Apa tak dibelah, tak dipotong-potong ni? Kau ingat ni kek ke apa kita bincang? Kita bincang Allah. At-tahayyus tak tahayyus. Tahu tahayyus? Tahayyus ni maksudnya ada. Ada arah, tak ada arah. Wujub, wajibul wujud, mumkinul wujud, mungkin wujud, wajib wujud. Sebab itulah dulu, saya ingat ni, saya pernah ikut satu masa kecil lah, muda-muda dulu, satu kelas akidah. Kita beli buku akidah tu, saya tak nak sebut lama lah. Baca buku pulang, bila kita baca tu, ada tu pakcik kata, kau ni buat baik ni, jangan mengaji akidah sendiri ni. Boleh jadi gila isim. La haula wala quwwata illa billah. Jadi akidah gila isim. Kau mengajar akidah, sekarang kau suka mengajar akidah. Baik mengajar akidah ni, boleh kau tak betul jadi gila isim. Allah musta'an. Takalluf. Takalluf dalam ibadah lagi apa dia? Contohnya, takalluf dalam, tadi apa takalluf dalam? Akidah. Yang kedua, takalluf dalam ibadah. Syarat takbir 15. Takbir itu diberatkan, mesti antara A dengan Bar.
mesti hadirkan. Lepas tu kita tengok orang takbir susah, wuduk tu tak boleh, terpecik tu cep masuk air setitik je, Allah dah jadi mustahmal. Sedangkan Imam Syafi'i pun tak kata macam tu. Jadi takalluf nak menikah, takalluf nak mandi mayat, takalluf nak kena buat baju, nak kena buat serban, nak kena naam. Jadi dia takalluf ke atas orang yang nak uruskan mayat dan seterusnya dan seterusnya. Jadi sahabat dia tak takalluf. Lepas tu bila Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dia marah. Umar Khattab Abdul Rahman atau Salman. Satu hari nak Umar Khattab dengan Salman musafir. Singgah satu tempat ada air. Kemudian Salman dia tanya, air ni main mana ni? Kau tak salah saya, mungkin nama tu boleh tukar. Dia kata, air daripada mana ni? Dia kata, nak minum air, kami haus musafir. Minumlah air tu. Salman, dia tanya. Atau Umar Khattab yang tanya, salah seorang. Ini sebut dalam kitab Jamil Ulumul Hikam. Dia kata, air ni tak ada binatang buas yang minum daripada air ni ke? Ha. Tak ada binatang buas minum daripada air ni ke? Singgah kan, orang tahu ada binatang-binatang yang, ya, menajis, air liur ni. Singgah. Jadi salah satu sahabat Umar atau Salman kata, dia kata kat pemilik air tu ataupun pemilik kolam air tu atau telaga tu, jangan jawab. Ha, kata. Jangan jawab soalan tu. Ini inna hadha takalluf. Ini adalah takalluf. Ha. Lepas tu kita jangan takalluf dalam bahawa agama. Tepung ni di bleach ke tak bleach? Dalam-dalam sangat tanya, syarikat mana? Cina ke buat tak, Melayu ke tak buat kuih ni, kan? Lepas tu kau beli ni kedai, dah Ustaz Ali makan kedai tu, takkan kau tanya halal ke tak halal, kan? Ustaz Ali kata, oh, sedap makan kedai ni. Ustaz Ali kan dia suka makan kedai Chinese food ke Japanese food ke, sedap makan kedai, pergi makan ni. Ustaz halal ke? Ada ke tanya pula? Ustaz Ali dah makan dah 3-4 kali, takkan tanya, takkan Ustaz Ali tak kerti halal tak halal? Halal ke Ustaz? Dia kata, ha, takkan luf lah tu. Kedai sampai pasir, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah. Dia jual nasi lemak, kita tu halal. Jangan kita cek lah, dia ni kuburi ke tak kuburi. Tak payah. Tak payah cek. Dah confirm kuburi barulah, tak usah beli. Jangan pula pakcik. Dapat pula kopiah dia, kopiah capal. Oh, tak semestinya. Ada orang awam dia beli je kopiah tu. Ada orang suka beli kopiah tu sebab trend, trend. Orang pakai. Dia bukan jangan... Nampak je kuliah tiba-tiba ada orang pakai kopiah capal. Capali, capalis. Hei, dah relax lah, Mat. Tak ada orang angkat macam tu. Belah sekali tu. Tak nak sebut tempat lah. Dia jemput imam jemputan tu. Imam ni dia orang awam. Mungkin lah, mungkin dia budak tahfiz, budak awam lagi. Tapi dia hafiz pasal Quran sedap lah. Kita jemput lah dia jadi imam. Sekali tengok. Dia datang pakai kopiah capal. Orang belakang semua, dia duduk, dia semua duduk belakang, tak duduk depan tu. Cepat, cepat. Lah, cepat sangat lah nak hukum, janganlah. Jangan jadi, tu saya exit dulu, jangan. Awal-awal lagi tengok, seluar-seluar tengok. Orang bawah buku lali, jangan buat tu dulu. Jangan cek tu dulu. Islam ni asal ni Muslim, khair, tayyib. Jadi jangan takalluf. Tapi kalau nak bab, nak suruh dia ajar agama, yang ni kena cek. Tapi kita sekarang terbalik. Bab ajar agama macam tu, bila bab kawan lain terbalik pula. Baik. Naam. Kemudian dia kata apa? Aqwamu hadiyan, yang paling lurus agamanya. Yang paling lurus agamanya ada dalil tak? Kata Ibn Mas'ud ni. Ibn Mas'ud kata sahabat ni paling lurus agama dia. Ada dalil tak? Ada. Antaranya bila tak antara ialah tafsir. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Apa tafsir ihdinas siratal mustaqim? Banyaklah antara siratal mustaqim itu Islam, antara Al-Quran, antara sunnah, dan antara tafsir salaf tentang maksud siratal mustaqim apa dia? Abu Bakar dan Umar. Kalau kita buka tafsir, antara salah satu tafsir
mustaqim, jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim, ialah jalan mustaqim itu adalah jalan Abu Bakar dan Umar. Kalau itu bukan jalannya pun ditafsirkan dengan surah An-Nisa tu. Faulaika alladhina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kita mengaji tafsir kan? Ada kelas tafsir dengan Ustaz Fadil. Ayat ini dalam surah Al-Mustaqim tu ditafsirkan dengan satu lagi ayat dalam surah An-Nisa, tak salah ayat 86, kalau tak salah saya. Boleh tolong cek balik. Betul ke ayat 86? Tolong cek jap. Takut salah ayat. An'amallahu alim al-Nabiyin. Saya tak hafal nombor. Tak hafal nombor ayat. An'amallahu. Bukan 86. 69. Ha, 69. Sorry. Kita kan. Ayat 69. Ayat 69. Ayat 69. Ayat 69. Kan? Kalau orang tanya, ihdinas siratal mustaqim. Janganlah kami jalan lurus. Jalan lurus tu siapa? Wa man yuti'illah wa rasul faulaika ma'alladhina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin wa hasna ulaika rafiqa. Surah An-Nisa ayat 69, muka surat 89, surat 89. Apa terjemahan ayat dia? Adik bacakan terjemahan ayat dia. Ayat muka surat 89, ayat 69. Ha. Ustaz 89. Ha, ayat 69. Ha, baca terjemahan ayat dia. Naam. Okey, orang yang diberi nikmat kepada Allah. Kan dalam surah Al-Fatihah tadi, siratal ladzina an'amta alaihim, jadi orang yang telah kau beri nikmat kepada mereka. Okey, kalau orang tanya, siapakah orang yang telah diberi nikmat oleh Allah Taala ni? Sambung. Para nabi. Kemudian okey, terjemahan para pencipta kebenaran, macam pelik sikit terjemahan tu. As-siddiqin. As-siddiqin maksudnya apa? As-siddiqin, orang yang membenarkan nabi tersebut. Okey, sekarang kita tanya, siapakah as-siddiqun yang dah dapat cop siddiqun? Apakah siddiq lah? Ha, siapa yang dah cop siddiq atas kepala dia? Allah Ta'ala je. Nabi Allah Ta'ala pula. Apa? Apakah as-siddiq je yang dah dapat cop siddiq dan juga para sahabat-sahabat yang lain? Fa'ula'ika humus sadiqun. Contohnya dalam surah Al-Ashar tu. Kan orang yang keluar min diarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana wa yansurunallaha wa rasulah ulaika humus sadiqun. Dan orang yang keluar daripada Mekah tinggalkan negeri mereka dan juga harta mereka nak cari Rasul SAW, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, sebab nak cari mencari pahala daripada Allah Ta'ala. Ulaika humus sadiqun. Mereka itu orang yang benar iman dia. Naam. Aisyah radhiyallahu anha digelar sebagai apa oleh Nabi SAW? Apa Aisyah digelar? Khumairah itu satu. Satu lagi apa dia? Siddiqah binti Siddiq. Siddiqah binti Siddiq. Siddiqah binti As-Siddiq. Maksudnya perempuan yang membenarkan anak perempuan binti lelaki yang membenarkan, yang banyak membenarkan, bukan sekadar membenarkan, yang banyak membenarkan. Saddaqa yusaddiqu tasdiqan tasdiqan as-siddiq, yang banyak. Naam. Jadi siapa yang dapat cop siddiqin? Para sahabat radhiyallahu anhum yang confirm. Yang lain mungkin ada, kita mungkin kalangan yang ada yang siddiqin tapi tak dapat confirmation. Kemudian ayat lagi sambung lepas tu. Apa adik? Sambung.
adik dia, anak dia. Mati syahid. Okey. Siapa yang dapat cop syahid? Kan? Syahid, kata Imam Al-Bukhari rahimahullah. Tak boleh saksikan orang itu syahid melainkan dengan dalil. Walaupun dia perang macam mana pun, mati tengah-tengah medan perang, tak boleh kata dia syahid dunia dan akhirat. Maksudnya fulan syahid, tak boleh. Dia boleh hukum syahid dunia, maksudnya kita uruskan mayat dia macam orang mati syahid. Tak payah mandi, tak payah kapan-kapan dengan baju dia je, dengan darah-darah tu semua, kapan dengan terus. Okey. Naam. Baik. Solatkan atau tak solatkan, itu isu itu yang dikhilafkan di kalangan para ulama. Okey. Baik. Jadi masalah ni apa dia? Yang dapat cop syuhada siapa? Hamzah bin Abdul Muttalib, syuhada Uhud, syuhada Badar, Umar Al-Khattab, Uthman bin Affan. Kan bila Nabi naik apa? Uhud tu kan? Uhud berguncang kan? Nabi kata, wahai Uhud, Uthbut, Uthbut, ya Uhud, ha? Wahai Uhud, tetap. Sungguh di atas kamu ni ada seorang syahid, seorang siddiq, dua orang syahid. Tak silap saya hadis tu macam tu bunyi dia. Oh, syahid dan dua orang syahid. Tapi tak dapat golongan asyuhada wassalihin. Dan orang-orang yang soleh. Dan siapa yang dapat cop soleh? Sahabat. Kan Nabi kata ni sahabat ni nak tengok ahli syurga. Bila Khatib bin Abi Balta'ah, dia hantar surat masa Nabi nak serang Makkah dekat keluarga dia. Ingat tak hadis tu? Kan? Bila Nabi kata, wahai Ali, dengan Miqdad, pergi cari perempuan. Perempuan ni, dan ambil surat daripada dia. Ali pun kejarlah perempuan tu. Bagi surat. Mana ada surat? Kalau tak bagi surat, aku bogil dengan kau. Perempuan tu pun keluarkanlah surat. Surat tu punya surat Khatib bin Abi Balta'ah kepada keluarga dia. Bagi tahu bahawa Nabi nak serang. Dia sampai tu, dia berkata, amma hadha ya Khatib, apa benda ni? Wahai surat apa ni, wahai Khatib? Kata, ya Rasulullah, aku tak buat ni kerana aku benci. Aku kepada agama. Aku tak buat ni kerana munafik. Aku tak buat ni kerana aku nak rosakkan agama ni. Aku buat ni kerana aku cintakan agama. Tapi, orang-orang lain, orang muhajirin, yang lain semua ada keluarga kat Mekah. Kalau serang, ada orang cover up adik-beradik mereka. Aku tak ada. So, aku nak bagi tahu awal-awal kat orang supaya jaga-jaga dekat adik-beradik aku. Umar kata, ya Rasulullah, da'ni aqtul hadzal munafiq. Ya Rasulullah, biar aku pancung si munafik ni. Dia kata, ma yudrika, apa yang macam mana kau tahu? Dia kata, sesungguhnya la'allallah yata'ala ala qalbi. Allah Ta'ala telah melihat hati orang yang pergi perang Badar. Lalu Allah Ta'ala telah mengampunkan dosa-dosa mereka. Nah. Maksudnya, Allah Ta'ala dah confirm orang yang pergi Badar tu sah. Soleh. Nabi kata sahabat, 10 orang sahabat masuk syurga. Abu Bakar masuk syurga, Umar masuk syurga, Ali masuk syurga, Uthman masuk syurga, Sa'ad bin Waqqas masuk syurga, Abdullah bin Auf masuk syurga, Sa'ad bin Zaid bin Amr bin Nufail, Sa'ad bin Zaid bin Amr bin Nufail masuk syurga. Kan? Naam. Talha bin Ubaidillah masuk syurga. Ha? Ila akhirih. Abu Ubaidah Al-Jarrah masuk syurga. Baik. Maksudnya siapa yang dapat gelaran soleh? Yang confirm soleh? Sahabat. Jadi benar tak kata Ibn Mas'ud tadi? Hum, mereka itu orang yang paling aqwamuha hadian. Orang paling lurus agamanya. Sebab tafsir surat al-mustaqim tadi ada dalam as-siddiqin wa syuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Wa ahsanuha halan. Dan orang paling baik, cantik keadaan mereka dunia dan akhirat, yang paling ikut sunnah Nabi SAW. Jadi Allah Ta'ala telah pilih mereka. Jadi ini ucapan Ibn Mas'ud ni bukan ucapan daripada semata-mata dia punya akal dia sendiri. Sebab kalau orang kata, alah ni pendapat Ibn Mas'ud, ya tak, kita pendapat Ibn Mas'ud ni memang ya, itu ucapan Ibn Mas'ud. Tapi ucapan dia itu istimbat. Istimbat maksudnya apa hasil daripada kefahaman terhadap dalil-dalil yang kita sebutkan tadi. Naam. Ada soalan? Ini sami'na wa ta'na aja. Okey. Seterusnya pula, tadi siapa sebut? Ibnu Mas'ud. Seterusnya pula ucapan Hudzaifah.
Hudzaifah bin al-Yaman. Hudzaifah bin al-Yaman. Dia bukan orang Yaman. Bapak dia memang nama Yaman. Naam. Kata Hudzaifah radhiyallahu anhu, kata, ittaqullaha ya ma'syaral qurra. Wahai sekalian qurra, bertakwalah kamu kepada Allah. Apa dia? Wahai sekalian al-qurra. Al-qurra ialah jamak kepada qari. Qurra jamak qari. Qurra apa dia? Jamak kepada qari. Qari ni apa? Qari kalau kita terjemah harfiahnya ialah pembaca lah. Ataupun yang dikenali pada zaman sekarang, orang yang membaca Al-Quran. Sedangkan qari daripada Malaysia telah menangi pertandingan tilawah Al-Quran antarabangsa. Ini qari. Tapi qari pada zaman salaf maksudnya ialah orang alim. Qari pada zaman salaf ialah orang yang alim Quran. Maksudnya dia alim Al-Quran, tafsirnya, hukum hakamnya. Itu Hudzaifah kata, ittaqullaha ya ma'syaral qurra. Jadi kalau Hudzaifah kata, ittaqullaha ya ma'syaral qurra. Qurra kat depan tu siapa? Siapa qurra kat depan tu? Tabi'in lah. Tabi'in lah. Ini sahabat. Dia tabi'in. Kata, ya ma'syaral qurra. Ittaqullaha. Bertakwalah kamu kepada Allah. Dia kata apa? Wa khudhu tariqa man kana qablakum. Ha. Dan ambillah jalan orang yang datang sebelum kamu. Ha, lepas tu saya tanya tadi, qurra tadi siapa? Tabi'in. Lalu dia kata, wahai tabi'in, ambil jalan orang yang sebelum kamu. Siapa? Sahabat. Ha, itu kita tanya suatu, kita kena faham betul hadis ni. Ucapan Hudzaifah ni, khudhu, ambil tariqa, jalan man kana qablakum, orang yang datang sebelum kamu. Fala amri, iaitu aku bersumpah, aku bersumpah, la ini taba'tumuhu, aku bersumpah sekiranya kamu mengikuti mereka. Sabaqtum sabqan ba'ida, kamu telah mendahului dengan pendahuluan yang jauh. Kamu telah mendahului dengan pendahuluan yang jauh, maksud kamu dah ke depan. Maksud kalau kamu ikut sahabat ni, kamu advance lah, macam tu lah. Jadi kalau kau ambil sahabat ni, kau akan ke depan 10 tiang lah, orang kata. Kan, orang kita kata kan, kalau naik kereta ni 10 tiang depan dari depan kita lah. Ha, tu sabaqan ba'idan. Dan kalau kau ikut sahabat, kau akan cepat. Kau akan cepat ke syurga, maksudnya. Cepat ke sunnah, cepat ke kebenaran. Sama lagi kata Abu Zafar, walain taraktumuhu yaminan wa shimalan. Tapi kalau kamu tinggalkan sahabat ni, kamu ke kanan dan ke kiri. Ha, itu kita gelong kan, gelong, gelong. Manhaj dia gelong tu, bagaimana dia gelong tu? Ha, dia tak faham. Dia kata gelong dia ni. Kan? Maksudnya ke kanan dan ke kiri. Ha. Contohnya, ke kanan. Ubat sifat ikut salah. Bab tak pemerintah, ikut khawarij. Bab berkenaan dengan tahlil apa semua kunut, oh ikut syekh salafi. Kan? Tapi bila bab politik, oh tak boleh lah, salafi tak pandai politik. Salafi jahil politik. Naam. Salafi jahil politik. Kan? Oh, bila bab sifat solat Nabi, berkata Syekh Albani rahimahullah, berkata Syekh Ibn Thamin rahimahullah.
Tapi bila kata ikhwanul muslimin, ahli bid'ah yang besar, kata Syalbani rahimahullah, oh tak boleh, Syalbani tak faham. Nampak tak? Nah. Ini kita kata gelong yaminan wa shimalan. Yaminan wa shimalan. Naam. Fa innahum wala in taraktumuhu. Kalau kamu tinggalkan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, yaminan wa shimalan, kau pergi ke kanan dan ke kiri. Naam. Laqad dhalaltu dhalalan ba'id. Dhalaltum dhalalan ba'idan. Kamu akan sesat dengan kesesatan yang sangat jauh. Dah. Siapa boleh bacakan sekali lagi? Reza? Bacakan sekali lagi. Tak maaf ni. Sebab tu, mungkin sebab tu orang lagi ke kelas saya kot. Kena sebut nama dalam kelas kan. Tak apa. Lagi-lagi lah korang. Tak rugi pun. Okay? Bertakwalah kamu kepada Allah. Yes. Dan bukan, kalau kamu tinggalkan mereka dengan pergi ke kiri dan ke kanan. Main tak lurus lah. Tak lurus. Tak straight. Ke kiri kanan tak straight. Dan kesatuan yang jauh. Ahsan. Barakallahu fiik. Okey, ucapan siapa tu? Hudzaifah al-Yaman. Hadis ini sahih. Ucapan Hudzaifah ni sahih. Diriwayatkan oleh Ibn Abdul Bar dalam Jami' Bayan al-Ilm. Dan juga diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Patutnya Bukhari sebut Bukhari dulu lah kan. Betul tak? Diriwayatkan oleh Bukhari. Dan juga disebutkan di oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah dalam kitabnya Minhajus Sunnah. Dan Bukhari nombornya 7282. Dan Bukhari nombor dia 7282. Dalam kitab Minhajus Sunnah jilid 6 muka surat 81. Sebab buku ni tak ada terjemahan ni. Tak ada terjemahan dalam bahasa Melayu lagi. Kalau siapa rajin nak terjemahkan boleh. Okey. 81. Dan kitab Minhajus Sunnah. Kitab Minhajus Sunnah ni apa? Kitab bantah Syiah. Ini Minhajus Sunnah. Tayyib. Sahabat yang ketiga pula. Nama sahabat ni ialah A'idh bin Amru. Sahabat yang tak famous. Eh? Tapi nama ni sahabat apa? A'idh bin Amru. A'idh bin Amr. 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 Okay? Dia kata, wa kana min ashabi Rasulillah. Dan dia adalah sahabat Rasulullah SAW. Al-Hasan Al-Basri diceritakan kisah A'id ni. Al-Hasan Al-Basri. Al-Basri siapa? Tabi'in. Hasan Al-Basri, tabi'in. Al-Hasan Al-Basri, tabi'in. Hasan Al-Basri diceritakan daripada kisah A'id ni. Dia kata satu hari A'id ni dakhala ala Ubaidillah bin Ziyad. Dia pergi jumpa Ubaidillah bin Ziyad. Siapa Ubaidillah bin Ziyad ni? Ubaidillah bin Ziyad ini dia adalah gubernur kepada Yazid bin Muawiyah di Iraq. Wali, dia wali, walilah, menteri besar lah kita kata. Wali kota, Indonesia ni kata wali kota. Di Iraq. Dan dialah yang telah memerintahkan supaya
Hussein itu dibunuh. Dia kejamlah, dia pemerintah yang kejam. Dia ni ada satu panggil pada zaman tu, dia panggil ada satu bid'ah tau. Dia panggil bid'ah. Bid'ah orang yang taat pemerintah secara buta tuli. Ha. Gulat, dia panggil gulat. Macam Hajjaj dan seumpama dengannya. Diorang ni bukannya orang jahat tau, bukannya bukan jahat maksud apa, bukan maksudnya diorang ni bukan bukan criminals, bukan maksudnya gangster ada tattoo muka ganas, bukan macam tu, bukan. Macam Hajjaj hafal Quran. Hajjaj tu antara jasa dia, dia pernah kira semua huruf dalam Al-Quran tu. Macam dalam mukadimah Ibn Kathir tu. Yang kira huruf dalam Quran dengan dengan perkataan dalam Quran tu Hajjaj lah kerja dia. Kan? Dan juga Ubaidillah bin Ziyad apa semua, mereka ni bukanlah orang kata, tapi mereka ni ada satu perangai apa dia? Oh, pemimpin ni tak boleh dilawan langsung. Siapa lawan pemimpin maksudnya bukan, bukan lawan. Tak boleh, berbeza sikit pun tak boleh. Ha, tak boleh ada pendapat yang berbeza dengan pemimpin. Bukan lawan, eh, lawan tu isu lain. Pendapat yang berbeza. Siapa yang lambat sikit apa dia? Dia dia apa tu? Dia bai'ah, oh, dia ni jahat, teruk. Walaupun pada pada perbuatan-perbuatan pemerintah tu perbuatan yang tak tak betul. Jadi dia akan lawan habis-habisan. Maka dia akan bunuh, dia akan, dia ada satu ekstrim kat situ. Ya Ubaidillah bin Ziyad ni, dia zalim lah sebab kononnya nak pertahankan kerajaan. Dia telah berlaku, melakukan perbuatan yang zalim. Jadi Aith bin Amr, dia pergi jumpa siapa? Ubaidillah bin Ziyad. Dia kata, "Ai bunayya, wahai anakku, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Aku dengar Nabi SAW telah bersabda, "Inna syarrar ri'a' al-hutamah." Iaitu sebab seburuk-buruk pengembala kambing itu ialah orang yang, atau pengembala unta itu ialah orang yang mengembala unta dengan dengan kejam. Dia seolah-olah nak bagi hint apa dia. Kalau pengembala unta yang kejam tu, Nabi kata seburuk-buruk pengembala, maksudnya kalau jaga orang secara zalim, labilah buruk, ha, itu maksud dia. Faham tak? Ha, faham tak tu kata, ini kalau orang yang tak faham dia buat-buat bengong, ini kata, Nabi kata ini ini unta dia kata. Ha, tak. Al-hutam maksudnya huwal anif bi ri'ayatil ibil, iaitu orang yang kasar bila dia jaga unta dia. Fisaq, fisaq wal irad wal isdar, maksudnya bila tarik unta dia, bila apa semua dia kasar. Wailuki ba'dhuha fawqa ba'd, dia main campak-campak je unta dia sampai berlanggar-langgar macam setengah orang kan, dia bela kambing ke apa ke, tak bela ayam ke, dia campak dia dengan secara zalim. Okey, wa ya'sifuha darabahu mathalan liwalis, darabahu mathalan liwalis. Jadi Nabi melakukan ucapan ni untuk memberi permisalan bagi orang yang pemerintah yang yang zalim. Fa iyyaka an takuna minhum, maka kata Aiz kepada Ziyad tadi, fa iyyaka, hati-hati kamu, jauhilah kamu daripada kamu menjadi sebahagian daripada mereka. Nampak tak? Cantik tak? Pertama, ni sahabat. Yang kedua, dia nasihat. Yang ketiga, dia nasihat macam mana? Dia pergi jumpa, betul tak? Dia jumpa. Kau kata, dakhala ala Ziyad. Dia pergi jumpa. Dia telah mempraktikkan sunnah Nabi SAW. Bukannya terjerit-jerit dalam demonstrasi. Terjerit-jerit dalam Facebook. Dan seumpama dengannya. Naam. Itu bukan caranya ahli sunnah. Okay? Buruk-buruk kepada pemimpin. Fa iyyaka an takuna minhum, dia menasihatkan. Apa jawapan Abu Ubaidillah bin Ziyad? Ialah pemerintah yang kejam. Dia kata apa? Ijlis fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duduklah engkau.
engkau ni sahabat-sahabat Nabi yang kecil-kecil je. Sebab memang Aif ni sahabat Nabi yang junior. Dia kecil, dia masa Nabi wafat tu, dia sempat jumpa Nabi masa dia kecil lagi lah. Aif ni, dia bukan sahabat yang senior. Lepas tu kita jarang dengar nama dia, Aif. Jadi bila nasihat tu daripada apa, Ubaidillah bin Ziyad, bila dia kata apa, engkau ni sahabat kecil je, nukhalah min nukhalah tu sahabah, sahabat yang kecil je. Faqala, maka jawab Aif. Dia kata, wahal kanat lahum nukhalah, adakah sahabat Nabi ni yang lekeh? Innama kanat an-nukhalah ba'dahum wa fi ghairihim. Tapi yang lekeh itu, yang kecil itu adalah orang yang datang lepas sahabat dan selain, orang ikut selain daripada jalan sahabat. Nampak? Faham tak? Yang lekeh itu orang datang selepas mereka dan ikut jalan, bukan jalan sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, rawahu Muslim. Tak silap saya dalam mukaddimah Muslim tak saya. Tapi nanti kita cari balik dia punya mukhalah tadi. Okey, mana kat mana tempat dia. Tapi diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nah. Siapa nak ulang? Kita minta orang belakang. Ulang. Sebelah Syahir. Siapa nama tu? Syahrul. Syahir, Syahur. Cantik tu dekat. Senang ingat. Silakan. Apa yang Aiz bin Amru sebut? Yes. Naam. Yang lekeh. Mukhalah. Naam. Ahsan. Barakallahu fiik. Terbaik. Terbaik. Okey. Okey. Nak sambung lagi? Nak stop? Sambung lagi? Masya Allah. Syekh Faisal. Semangat dia. Saya stop lah kat sini dulu. Kita ambil sikit-sikit dah. Al-ilmu yu'khadh al-watar. Ilmu tu dia ambil macam batu-batu melontar je. Ambil sikit-sikit kecil-kecil. Tapi jangan, walaupun jalan sikit tak ingat, itu lagi teruk lah. Okay? Kalau banyak tak ingat tu boleh tahan lagi. Sikit tapi tak ingat lagi teruk lah. Jadi, insyaAllah kelas akan datang, kita akan tengok ucapan tabi'in pula. Dan imam-imam yang empat. Ucapan tabi'in yang imam-imam yang empat. Memang, jadi memang mukadimah ni, lama sikit pada poin nombor 3 ni. Ustaz bila ustaz dah nak sebulan ni poin nombor 3 ni gitu. Tapi kita nak letakkan taksil betul-betul kuat gitu. Jadi lepas ni tak ada lagi lah orang kata eh nak kena ikut sahabat ke, wajib ke. Kita kadang tak faham dengan orang macam ni. Tuan-tuan, silakan si. Istaqimu, luruslah. Dan sekarang riwayat sebut luruslah. Cantik juga. Ittaqullah. Dan sekarang riwayat sebut ittaqullah. Istaqimu, na'am. Dia tak beri? Sabqan ba'inan. Dan dari riwayat lalikai, ittaqullah. Dari riwayat lalikai, ittaqullah. Tuan punya riwayat siapa tu? Dalam hilyah. Abu Nu'aim dalam hilyah dia. Hilyatul Awliya kan? Abu Nu'aim dalam kitab Hilyatul Awliya. Dia sebut, Abu Nu'aim dalam Hilyatul Awliya sebut, ya ma'asyal qura istaqimu. Luruslah. Cantik juga tu. Istaqimu. Maksudnya kau nak lurus, kena ikut sahabat. Tayyib. Okay. Ada soalan? Kalau tak ada, cukup setakat ni. Subhanakallahumma bihamdik. Ashadu an la ilaha illa ant. أستغفرك وأتوب إليك صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته